Ya Allah, dah lama tak balik kampung eh. Eh Akik, kau dah habis second dose kan? So macam? Yeah, of course lah, kuning dah masa jatera aku. Oh kuning? Macam baju kau lah Syafiq. Oh lama beradu lah eh. Jom tengok di kedai, kedai apa ni? Ada kedai toy shop eh. Oh lama. Eh, apa hak itik tu jatuh? Tak kena bantai. Aduh. Blush. Ui. Blushing. OGM. Oh no. Walau OGM. Eh Syafiq, jom turun bawah Syafiq. Jom. Aduh. Akib, ni aku dah aku nak belanja kau. Aku pergilah beli apa-apa kat situ. Ha. Oi, nak belanja. Oi, dah kaya Syafiq. Jom. Eh, hey, aku nak beli sudu ni ah. Oh, boleh ke tu? Sudu tu berapa ringgit? Sudu ni. Eh, tapi kan, kau tengok bawah kau tu, toilet paper pun boleh tahan tu. Uish, mahal lu, bahan wow. Limited tu. Ya tu. Aduh. Jom. Tengok ada apa lagi. Bang. Apa ni bang? Takkan benda ni jatuh jual bang? Aduh. Apa eh? Kena tak laku ke bang? Aduh. Kena bantai abang ni. Bantai bang. Aduh. Okay. Jom. Jom. Hei, berehat lu lah. Alang-alang dah beli barang kan? Walaupun tak ada barang. Mari. Okey. Ni siapa belanda macam SS ni? Ada bantai kan? Dia tak ada. Oh, iya. SS lah. Berehat bersama KitKat. Ya. Eh, sekejap weh. Aku sekejap kita tandas lah. Tak tahan ni. Kita tandas lah. Eh, tepi lah sikit. Okey. Okey, jap. Oh, ni dia. Alamak, tandas je. Asal pijak tandas rare sangat. Ah, hari yang indah. Di dalam tandas. Eh, nama duduk dalam tandas. Eh, Syafiq. Ya Allah. Apa kau buat ni? Aku buat geng tu. Pulam. Uyo. Alamak. Bukan makan-makan. Okey, jom. Ini tangga apa ni? Oh, tangga suruh lah. Tak payah je lah. Jom. Alah je. Oh, Allah. Cium dinding pula. Sekejap. Asa gelap ni. Bukan situ. Pintu kat sini, Syafiq. Allah. I am AFK away from keyboard. Keyboard apa duduk kat stesen kereta api ni? Itulah. Aduh. Jom masuk dulu. Kau duduk kat landasan. Sini. Okey. Tadi tu saja. Okey. Ni kalau aku tolak Syafiq ni best ni. Let's go. Semua tu. Lama. Apa sebab tolak aku? Weh, aku tak tolak tu. Sudah. Weh, tidak ni. Weh. Apa tu? Weh. OGM. Oh, gelap. Macam mana ni? Alamak. Weh, benda apa tu? OGM. Aku nampak macam masa depan kita lah. Easy je ni, Zawarudo! Cepat dah turun bawah ni. Alamak. Interact. Okay, sekejap. Memang orang tolak. Cakap. Okay, orang kedua. Tak ada. Syafiq. Syafiq pula. Kau duduk dulu. Dudukkan landasan. Jom sini. Okay. Tadi tu saja. Okay. Memang kita nak tolak.
dia. Ya. Kalau ditolak lagi ni boleh jadi benda lain. Amat TV. Kalau benda lain ni boleh jadi GB tu si GB, tapi sebelum B tu okey apa. Okey. Ya dia. Okey. Jatuh. Okey.